Hai guys, saya Abang Ash and welcome back to my channel. So, selalunya kalau kita dah lama guna phone kan, kita akan teringin nak delete storage kita untuk clearkan memory dia, betul tak? Tapi kalau kita selalu delete gambar ke video tu, memang kita akan tersalah padam barang-barang yang penting tu. Sebab kalau kita select all kan, kadang-kadang kita untick saja, phone tu dia masih akan tick dekat sana. So, kita tak dapat elakkan tersalah buang barang-barang yang penting tu. Jadi, kalau korang nak recover gambar, video, kontak dan yang lain, hari ini aku nak share kat korang satu software yang boleh recover gambar dan data tu, iaitu TennoShare OutData for Android. Software ni boleh dikatakan agak best lah sebab korang boleh recover data-data yang penting guna PC dan software ni pun agak senang untuk digunakan. Jadi jom kita tengok apa yang best pada software ni. Okay, so first kita kena pergi website TennoShare. Link dia saya dah letakkan dekat description sana. Lepas tu korang kena download lah ataupun belilah. Okay, saya tekan free download dulu. Lepas tu dah download, korang kena install dia punya file lah. Okay, so sementara kita tunggu dia download dan install, kita tengok dulu apa yang software dia boleh buat lah. Okay, so untuk software ni dia TennoShare OutData for Android. So yang ni untuk version Android lah, dia support sampai Android 14 yang paling latest lah. Okay, dia nombor satu data recovery tu without root lah. So korang tak perlu root korang punya handphone lah. Lepas tu dia boleh recover message, foto, video, apa-apa lah, semua boleh recover. WhatsApp message, selective download WhatsApp backup from Google Drive. Korang boleh tengok dekat sini lah. Okay, dia support dekat Windows, Mac dengan Android lah. Lepas tu dia boleh recover your essential data from various scenario. Jadi kalau korang tersalah buang, lupa backup, water damage, virus attack, black screen, screen broken, OS crash update, system root tu semua dia boleh recover lah. Okay, lepas tu dia boleh support banyak jenis Android device. Korang boleh tengok lah, lebih daripada 6,000. Okay, lepas tu dia boleh recover deleted photo dengan satu klik aja. Lepas tu Android WhatsApp recovery without backup. Ini dia pun boleh recover korang punya WhatsApp lah. Kalau korang terlupa ke apa kan, tersalah delete, korang boleh recover WhatsApp korang lah. Okay, selective download Google Drive backup, preview and export, WhatsApp included. So ini dia boleh recover message, call, calendar, wifi, password, semua dia boleh lah tanpa sebarang root lah. Okay, lepas tu kat sini dia pun boleh recover WeChat, tapi supported device untuk Xiaomi dan Huawei sajalah, untuk Android 12 dan sebelum ni lah. Okay, lepas tu 3 step for using Android data recovery tool. So dia guna 3 step saja dia dah boleh recover lah dia punya gambar, video, apa semua tu lah. Ni semua dia yang support lah. Okay, PC tu tak perlu power sangat, untuk biasa-biasa pun dah boleh, 32-bit, 64-bit, XP pun boleh juga. So after download dan install apps tu, korang kena buka apps ni lah. Okay, lepas tu interface dia macam ni lah. Okay, dia boleh recover WhatsApp data, recover Google Drive data, recover loose data, WhatsApp business dengan data untuk WeChat lah. Okay, so kita nak recover data loose. So kat sini saya ada gambar dan video yang saya nak delete. Okay, delete semualah. Okay, move to recycle bin. Okay, kalau dah delete, kita cubalah. So first kita kena connect kabel dekat handphone lah. Okay, so kita connect saja. Okay, so ikut dia punya instruction sajalah. Okay, dia agak senang. Kita allow. Lepas tu kita kena USB debug, USB transfer. Ini kena tekan transfer file. Okay, pergi dekat, pergi kat search. Lepas tu tekan build number. Okay, build number ni kita kena tekan 7 kali untuk aktifkan dia punya developer mode lah. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, developer mode has been enabled. Lepas tu kita keluar, pergi depan, kita cari developer mode lah. Developer option eh. Okay, lepas tu kita kena aktifkan USB debugging. Okay, dah aktifkan, nanti kita baru boleh proceed seterusnya lah. Always allow lah. Okay, so kat sini dia akan tulis apa yang kita boleh recover lah. Contact, message, call, photo, video, audio, document tu semua boleh lah. Okay, kita tekan start saja. So dia kena ambil sikit masa lah. Ok,
Okay, kita kena allow. Kat handphone sini bukan kena tekan allow lah. Okay, semua kena allow saja. Lepas tu dia akan ambil sikit masa. Kalau gambar tu banyak, dia akan ambil masa lama sikit. Kalau sikit, dia kejap saja. Okay. So kat sini dia akan scan lah, scan you punya data semua. So depends kat berapa banyak you punya data lah. Kalau ada berapa gig, lagi lama dia scan. Okay. So kita tunggu sekejap lah. A few inches later. Okay, dia scan complete. Okay. So korang boleh tengok dekat sini dia dah ada gambar lah. Okay. Tengok gambar mana yang you nak recover. Dengan video you boleh tick lah. Okay. Foto, gambar, dengan dokumen, dengan audio saya nak recover lah. Okay. So kita tekan recover to PC saja. Lepas tu dia akan pop up ini, turn on photo enhancement. So dia akan tukar you punya low quality punya gambar pergi dekat high quality lah. Okay, korang tekan OK. Dia akan proses jadi lebih cantik sikit lah. Okay. So korang pilih je mana folder yang you nak letak. Tekan OK. Okay, lepas tu dia dah recover kat sini lah. Okay. Lepas tu korang pergi dekat PC, masuk dekat you punya phone storage. So korang pergi dekat folder tu dan transfer you punya data pergi kat handphone korang lah. Okay. So after dia jalan habis, kita check dekat handphone. Okay. So gambar dia dah ada balik. Okay. So dia punya proses memang agak simple sajalah. Okay. So I rasa itu saja untuk video hari ini. Kalau suka video ini, jangan lupa tekan butang like, share, komen dan subscribe ya. Bye bye and see you in the next video.